12,384 penduduk kini ditempatkan di 174 pusat pemindahan sementara PPS dan setakat pukul 6.30 pagi tadi, berdasarkan info bencana JKM, Selangor turut membuka 2 PPS. Di Johor, penduduk terjejas meningkat kepada 3,665 orang melibatkan 967 keluarga. Esko Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri Arvidia Naden berkata 59 pusat pemindahan sementara dibuka di 6 daerah. 4 sungai merekodkan status bahaya, masing-masing Sungai Segamat di Bandar Segamat, Sungai Tangkak di Kampung Seri Makmur, Sungai Lebik di Ladang Cah dan Sungai Muar di Buluh Kasap.